Presiden Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM Dato' Abu Samah Wahab memberi amaran kepada penganjur kejohanan Leburaya Tua di Iskandar supaya selesaikan masalah hutang kepada pemenang selewat-lewatnya 19 Julai depan. Pengurus Tim Sapura Cycling TSC Muhammad Sayuti Zahid kecewa apabila belum terima hadiah kemenangan kejohanan berbasikal Leburaya Tua di Iskandar Johor 2019 yang tamat April lalu. Bagaimanapun, Abu Samah menegaskan dia telah berjumpa dengan Kementerian Belia dan Sukan KBS bagi membantu penganjur tua di Iskandar bagi menyelesaikan masalah tersebut. Saya sendiri maklum dan saya sendiri dah bercakap sendiri dengan pegawai-pegawai KBS dan mereka pada dasarnya bersetuju. Amount dia berapa kita tak tahu. Price money itu dah kita simpan. Tapi oleh kerana pada saat akhir mereka tak dapat lagi peruntukan daripada mana-mana, jadi penganjur mohon pada PKBM duit tu kita simpan dekat Majlis Sukan Negeri Johor, kita keluarkan balik duit tu untuk bayar pasukan polis. Kalau tak ada polis, tak nak polis tak bertugas, bermakna race tu pun tak berjalan juga. So di situ kita terpaksa main peranan bantu penganjur Tua Iskandar supaya dapat duit daripada KBS, supaya bukan saja prize money, ada hutang-hutang yang kecil-kecil yang lain dapat diselesaikan. Penganjur Tua di Iskandar juga membuat permohonan kepada PKBM supaya memperuntukkan sedikit wang kemenangan kepada mereka berjumlah RM60,000. Pelumba TSC Mario Vok berangkul gelaran juara keseluruhan Tua di Iskandar Johor dengan catatan masa 8 jam 35 minit dan 46 saat.